Assalamualaikum. Pak Long ada satu soalan. Berapa ramaikah YB-YB yang kita lantik, yang kita pilih, betul-betul rajin turun ke padang tengok apa yang berlaku di kawasan-kawasan dia? Berapa ramai? Tak ramai kan? Tapi salah seorang yang rajin turun ke padang, kalau tengok kan dalam video dia lah, Dr. Akmal Saleh, YB Melimau. Pak Long doakan kan YB Dr. Akmal Saleh kan satu hari akan menjadi Ketua Menteri Melaka ataupun Perdana Menteri Malaysia. Inilah contoh pemimpin yang bagus yang kita pilih. Syabas Dr. Akmal Saleh, dan untunglah orang-orang Melimau. Assalamualaikum. Macam? Baik ya? Baik. Alhamdulillah. Oh, ni siap rumah? Kebun lah. Kebun. Kebun kat mana? Di depan ni atau? Oh, masuk dalam tu kan? Ya. Okey. Selamat bang. Cik, berapa nasi lemak ada ni, cik? Niaga macam mana? Okey. Berapa satu ni, cik? Ya, okey. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 lah. Ni nasi lemak, cik. Yang ni? Ni pun. Okey, alright. Assalamualaikum. 2, 4, 6, 8, 11, 20, 11. Bihun harga macam ni sama? Sama harga. Sama lah. Okey, macam ni. Saya nak beli semua. Boleh eh? Okay, tapi nanti Acik bantu saya sikit. Boleh? Apa-apa. Siapa yang datang Acik bagi. Oh, kalau zakar kat orang. Kalau Acik nak balik kan, Acik pergilah bagi kat rumah-rumah. Cakap saya sampaikan salam. Okey. Okay. Saya nak beli semua ni. Saya bagi Acik RM300. Cukup? Boleh Acik eh? Rumah kat mana Acik? Oh ni belakangnya eh? Okey. Nanti saya bagi RM300. Habis ni kan cik bagi orang. Kalau tak habis kan cik bagilah kat rumah mana-mana ke, zakah kan. Boleh eh? Cakap dia doktor aku makin salam ya cik eh. Alright. Okey. 200 300. Okey cik. Okey cik eh. 300 eh. Boleh eh? Amin. Ni satu berapa ni saya nak cik betul? RM3. 20. RM1. Ah 20 RM20. RM20. Ni ambil lah ni. Okey cukuplah 300 ni. Banyak ni. Ada. Tak apa. Selesai. Amin cik eh. Alright. Okey cik. Terima kasih. Assalamualaikum.